Cik Hasbullah daripada Proton Batu Pahat. Alright. Okey, Cik Hasbullah ni dah berpengalaman lama dalam dunia automotif ni. Dah berpengalaman berapa tahun, Cik Hasbullah? Lebih kurang 11. Lebih kurang 11 tahun lah. So Cik Hasbullah ni pakar lah dalam dunia automotif ni, lebih-lebih pergi dalam Proton lah. Sebab Cik Hasbullah dah berada dalam dunia automotif yang berkaitan Proton berapa lama dah, Cik Hasbullah? Kalau Proton mengatalah itu first experience masuk Proton dulu. So dah pergi ke Pro 2, dah pergi ke Volkswagen. So ini balik semula lah ke Proton. Okay, hari ni kita test drive Proton X70 versi CKD yang baru dilancarkan baru-baru ni oleh pihak Proton. 12 hari bulan. So hari ni kita akan test drive. Cik Hasbullah akan terangkan feature yang menarik, perubahan daripada CBU kepada CKD, apa yang berubah, dan saya akan bagi tu experience saya lah, test drive kereta ni, apa yang best, apa yang tak best. Tapi saya semua best lah. Okay, so kita mulakan test drive kali ni. Okay. Okay, mula-mula gear ni dia dah tukar gear knob yang baru ni. Dia panggil dia macam joystick kan. Kalau gear knob yang dulu dia sebaris. So daripada parking, reverse, neutral, drive dan low gear kan. So sekarang ni dia punya gear knob dia dah macam joystick lah. Mostly kalau kita tengok dah macam kereta-kereta mewah lah yang harga 200-300 ribu kan. So gear knob yang ni dia macam joystick. So dekat belakang ni dia ada satu button. So kalau macam kita nak tukar tu kan, kita just tekan dan tolak aje untuk pergi sekarang ni. Okay, kalau kita tengok kat sini gear dia P kan. So kita tekan, kita tolak, dia pergi neutral. Kita tolak lagi ke atas untuk reverse. Okay. So bila reverse, automatically dia punya 360 camera akan aktif lah. Okay. So kalau macam kita nak pergi ke drive, so kita kena turun neutral and then pergi drive. Dia pun dia akan keluar kamera jugalah ya. Ni untuk sementara, untuk make sure dia punya laluan depan kita ni clear. So lepas tu dia akan padam. Okay. Lepas tu dia ada satu lagi mode, manual mode. So di mana manual mode ni kita tolak ke kiri. So dia akan pergi plus minus. So plus minus ni kita boleh masuk gear dan drop gear, just tolak ke depan lah. Kalau tolak ke depan untuk tambah gear. Kalau kita tarik ke belakang untuk tolak gear. Tolak gear. So ni untuk sport mode lah. Ini untuk manual lah. Manual. Manual. So kalau kita rasa nak macam nak drag sikit kan. Drag race sikit ke. So kita boleh guna manual lah. Ataupun kalau normally kita nak race lah. Maksudnya kalau kita nak gunakan performance, kita boleh gunakan sport mode. Oh, dia ada sport mode dekat sini. Dia ada eco mode dengan sport mode. Okay. Normal mode sekarang ni. So bila eco mode dia akan tukar. Kalau boleh tengok dia punya meter. Oh, dah berubah paparan meter. Dia berubah paparan meter, dia berubah. And then kalau kita pergi sport mode, paparan meter dia pun berubah. Okay. Bila sport dia merah garang. Garang. Semangat membara nak berlumba. So dia punya feel dia, agresif dia lain. So kalau kita pergi eco, normal mode apa semua, setiap perbezaan tu kita boleh rasa. Bila normal mode kita just drive macam biasa lah. Bila kita pergi eco dia akan save fuel sikit. So that's mean kita akan feel macam power tu ada kurang sikit. So bila kita pergi sport mode, kita akan rasa sangat-sangat agresif. Bila kita tekan sikit dia punya respon memang melompat-lompat. Paling ketara untuk model CKD ni, dia tukar gearbox lah. So sekarang dia dah pakai CKD, dia dah pakai gearbox DCT, dual clutch transmission. So dual clutch transmission ni dia lebih efficient daripada segi penggunaan minyak. Sebab sebelum ni dia guna 6 speed automatic, sekarang dia guna 7 speed DCT. Secara logik ni kita ada extra lagi satu gear. And then dia guna dual clutch. Dual clutch ni sistem fungsi dia mudah untuk kita faham. Nama pun dual clutch. Clutch berkembar. So setiap clutch akan memegang peranan masing-masing. Satu clutch pegang gear 1, 3, 5, 7. Satu clutch lagi pegang 2, 4, 6. Okay. So setiap pertukaran gear satu lagi dah standby. So macam satu nak pergi 2, satu buka 2 masuk. Dia tak ada delay. So that's why dia sangat-sangat efficient. Selain daripada sedikit
perubahan pada logo dia. Kalau kita boleh tengok logo, logo dia dah Proton pakai baru. Logo Proton baru, logo Thundercat. Okay, orang panggil logo Thundercat. Logo Thundercat. So yang kita pandu sekarang ni adalah versi? Yang kita pandu adalah versi premium. Premium. Premium ada dua, premium dan premium X. So yang ni tak ada sunroof lah. Yang ini tak ada sunroof. Premium tak ada sunroof 119,800. Premium X ada sunroof 122,800. Berbeza dengan harga yang sebelum ni 123,800. So kurang 1,000 untuk premium X. Kalau kita tak nak sunroof 119,800, so beza 4,000 kat situ betul, daripada 123. So that's mean 4,000 kita buang sunroof. Depend pada orang. Kalau rasa dia nak nak ada sunroof, dia nak tengok bintang, bulan bintang, dia boleh ambil sunroof. Boleh ambil sunroof. Tapi lah, dekat Malaysia kita ni untuk panas, sunroof sangat-sangat tak berapa sesuai lah. Sebab terlalu panas cuaca betul, kita betul. So banyak orang komplain sunroof ni dia beri impact pada ruang kabin yang tak sejuk-sejuk. Kalau nak sejuk, dia terpaksa hitamkan habis, tinted habis dekat sunroof tu, baru boleh kurangkan, baru boleh kurangkan sikit ke tahap kepanasan haba dalam kereta ni. Tapi bila dah hitam sangat, super dah tak ada sunroof. Betul tu. Nak betul, tengok betul, bulan bintang apa. Betul tu. Kan? Jadi depend lah, depend pada orang. Oh, auto release eh? Dia auto release. So tekan minyak je. Yes, tekan minyak terus. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni first time saya test drive X70. Versi CBU pun dulu saya tak sempat test drive. Okay, ni versi CKD. Jadi kalau dapat rasa yang CBU tu. Maaf. Kalau Proton ni dia punya signal sebelah kiri. Continental. Dia Continental style. So daripada segi safety dia, apa dia punya kelebihan safety Proton X70 ni? Kalau untuk safety variant premium lah yang paling banyak safety. Okay. Sebab daripada laguan macam ni kan, nanti dia akan bagi kita amaran bila dia dah aktif lah. Okay, lepas tu dia ada adaptive cruise control, so dia akan adapt kelajuan. Kalau tiba-tiba kita bawa ada satu kereta tengah apa masuk ke depan kita, and then kelajuan terus drop, dia automatik akan ikut adapt dengan kelajuan kelajuan kereta depan. Atau namanya braking system. So kalau macam kita terleka ataupun lalai, tiba-tiba ada benda yang menghalang atau berada di depan kita, dia akan automatik brake. Banyaklah advanced features pada premium. That's why harga dia pun agak ada sikit masjid lebih tinggi daripada executive. Tapi kalau kita tengok daripada segi comparison lah, antara SUV-SUV yang tengah hot dekat Malaysia ni, X70 CKD ni antara yang berbaloi dengan wang. Okay. Sebab banyak apa tu feature-feature yang tak ada dekat SUV yang lain, ada dekat X70 ni. Contohnya macam infotainment, High Proton sini pun ada Ada, semua ada. Kalau High Proton daripada variant standard sampai premium, Semua ada. Mana ada dekat SUV lain yang berharga bawah RM200,000? Bawah RM130,000. Bawah RM130,000. Oh my god. Kalau RM200,000 tu masih banyak lagi range. Betul. Dan bila RM130,000 memang betul-betul harga yang sangat-sangat berbaloi lah. Suspension dia pun sedap. Langgang lubang pun memang padu. Dia tak terlalu lembut, tak terlalu keras. Yes. Dia layan je. Ini pun Proton dah buat ada sikit perubahan. Maksudnya Proton sentuh dia punya suspension. So kalau kita compare, pernah bawa, awak pernah bawa yang CBU. CBU ni dia agak macam lembut sikit. So dia beralun sikit. Kalau yang ni dia dah dapat sentuhan Proton. Proton right hand handling, so dia punya suspension dia lebih tak ketat, tak longgar. Tak longgar. Sedap-sedap. Sebab kita dapat rasa bila langgar lubang tu dia tak terlalu lembut, tak terlalu keras. Dan lagi satu yang best menariknya, ini fungsi yang additional function yang Proton bagi. Nampak dia punya fungsi dia tak berapa besar. Okay. Tapi impact dia besar. Contoh yang boleh check sebab bagi demo tak? Okay. Dia ada seat ventilation.
Ini yang paling best, seat ventilation. Malaysia menghadapi masalah bila kita pakai leather seat. Leather seat ni dia contohlah, macam contoh kita dah biar kereta ni berjemur kan. And then bila kita nak masuk kereta waktu tengah hari kan, yang paling masalah panas sekali adalah seat yang panas. Betul. Nak-nak kan leather seat kan. Bila leather seat ni duduk je confirm melompat. Jadi dia ada satu function, seat ventilation. Okay. Okay, seat ventilation ni, okay, dia boleh sejukkan kerusi. So dia ada air ventilation yang keluar daripada tempat duduk kita. Okay. So dia akan sejukkan, nyamankan punggung kita. So kat sini dia ada dua, kalau kita tengok gambar kerusi ni kan. Ni seat ventilation. So kalau kita aktifkan, rasa tak angin keluar kat Ada tempat rasa duduk. So nyaman je kan, rasa sejuk. Ini masalah kita bukan saja pada waktu kereta ni panas tau. Kita nak masuk kereta, normally kita bila kita drive long distance, mungkin perjalanan daripada Batu Pahat pergi Kuala Lumpur ke kan, yang kita kena duduk 3 jam 4 jam di kerusi. Satu masalah kita adalah bila leather seat ni dia panas, dengan suhu badan kita, automatically kita akan berpeluh. Betul. Kan? Punggung kita akan berpeluh. So kita akan menjadikan kita tak selesa untuk duduk. Betul. Kan? Jadi dengan adanya seat ventilation ni, punggung kita akan sentiasa sejuk. Dia bagi pengudaraan. Dia lebih selesa lah untuk perjalanan jarak jauh. Lebih selesa. So kalau kita duduk 3 jam kalau dengan nyaman macam ni kan. Tak ada masalah bang. Memang tak ada rasa masalah. Memang rasa macam jalan jauh pun tak terasa sangat. Jalan jauh tak terasa. So ni pun antara SUV yang bawah RM120,000 yang ada function ni kan. Yes. SUV lain tak ada ya. Jadi yang harga RM130,000 ni pada X70 dengan spek-spek features yang dia bagi ni, seriously kalau pada jenama-jenama antarabangsa lah kita boleh cakap mungkin Europe, mungkin Japan, confirm dah harga atas daripada RM170,000 ke atas. Confirm. Jadi kalau untuk spek yang ada ni, kalau brand Europe lagi lah dah cecah RM200,000 lebih harga. RM200,000-RM300,000. Jadi untuk spek yang seperti European punya kereta, dengan safety, dengan stability, dengan body dia yang strong, berat. Memang kita memang akan rasa berat, rasa padat gitu. Kita bawa kereta ni, kita rasa macam kita bawa kereta Continental tanpa melihat logo Proton. Rasa kita macam bawa European car. Betul. Lepas tu daripada segi gearbox dia pun saya dapat rasa dia smooth je. Tak rasa macam, okay, saya pernah bawa lah kereta-kereta yang dual clutch semua ni. Dia rasa macam tak smooth bila kita slow. Okay, saya ambil contoh kereta jenama Europe. Okay, experience saya di Volkswagen dulu kan. Ya, yeah, betul. Okay, Volkswagen juga menggunakan dual clutch. Dia panggil DSG. Di mana DSG ni dia agresif. Pertukaran dia, gear dia agresif. Tapi untuk Boleh rasa. Tapi dia tak sentap. Betul. Kalau Volkswagen dia agresif. Kalau X70 dia punya tuning tu lebih kepada comfort. Ya, betul. Dia lebih kepada sebenarnya Proton dia nak dapatkan fuel consumption, efficiency dengan comfort. So dia tak nak terasa terlalu macam jerking kereta ni macam terlalu sentap pada performance dia kan. Sebab yalah SUV, bukannya kereta racing kan. Betul. Kita nak feel terlalu agresif. Dia cukup berpada kita bawa tu sedap, dan tune lah tu. So tuning dia memang soft sikit. Selalu kalau dua clutch ni bila kita merangkak dekat traffic yang slow, kita akan dapat rasa gear tu tak tahu nak masuk mana satu. Tapi yang ni tak. Dia smooth je. Dia tak rasa macam tu. Dia smooth. Dia smooth. Dia tak rasa macam nak masuk gear 1 ke gear 2, gear 2 ke gear 3. So lagi satu, gearbox di CT yang Proton X70 ni pakai, dia gunakan wet clutch.
Oh, dia so bukan wet, dry clutch dia eh? Dia bukan dry. Okay. So wet ni dia punya reliability dia lebih tinggi. Okay. So dia lebih bagus kerana clutch tu dia berendam dengan minyak. Oh. So ketahanan, daya ketahanan dia tu lebih tinggi berbanding clutch kering. So clutch kering ni dia punya risiko untuk terbakar lebih mudah. Kalau clutch basah, so clutch tu dia berendam dengan minyak, so potensial dia untuk tahan lebih lama. So dia punya jangka hayat tu lebih lama daripada yang wet clutch lah. Daripada dry clutch. Okay. So that's why Gili dah mula-mula memang kita sikit macam lah. Pelik sikit. Kena tengok pada dia punya ni. Okay. Kan? Baru nampak. Kita tak biasa bawa kan. Baru first time. Biasa lah kan. Selain tu? Selain tu Gili dia confident. Dia dah test lah. Dia dah test, actually dia dah test gearbox ni. Dan daya ketahanan dia lebih daripada 350,000 km. Itu minimum lah tu eh? Minimum. Oh, jauh. So, bila beli X70 versus CKD ni tak perlu risau lah tentang okay, gearbox ni tahan lama ke? Apa ke? So, Proton dah claim lah yang gearbox ni boleh minimum 350,000 km. So, korang tak payah risau lah. Hi Proton. Here I am. Open window. Okay, opening the front windows. Hi Proton. What's up? Close window. Okay, closing all the windows.